sesi Apollo. Sesi Apollo, Apollo cari umpan. Woi, wire tu. Mana air bodoh? Saya ada baru dulu, Mak. Oh, lain, lain. Tak lupa dia tengok dulu. Oh, seekor. Oh, masih seekor, dua ekor. Ini Amato lagi ni, Amato, Amato. Eh, okay, Apollo. Depan ni unjam. Dia mata lah. Full house, full house. Full house. Sekali tarik 10 kilo. Wah. Luah ya tadi. Dalam stang. Hei, salah aku. Habislah ni kawan ni terugi ni. Ini neng ayu orang agi ke agi pau. Gini udah gini guys. Kat sini guys. Ha. Ini guys dia. Sam dia dia kat sini guys. Apollo, Apollo umpan. Oh iya, oh iya. Oh, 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 oh. Full house, full house. Oh, best, best. Ini kat kedai ni berapa ringgit ni? Sekilo. Tengok pak, sahabat. Full house, sahabat. Oh. 8 ekor sekali naik. Tarik, tarik. Ah, tarik. Ni buat belajar ni, sahabat. Tarik, tarik sikit, tarik. Ketak. Ha. Okey. Ha ha, tangan awak. Okey. Okey. Okey, ha, mana aduh laju tu. Okey, kita stop lah. Dah, stick stop lah kan. Oh, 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 full house. Besar weh. Ah, tegang, tegang. Okey. Okey. Lagi. Okey. Okey, mana dah tu? Mana dah? Dah. Oh, 3 ekor, 2 ekor. Ha ha. Oh, penuh. Okey, sahabat. Nak stop ni. Ha, okey ni. Sabu lagi pun ni. Ya. Ni pula ni. Oh, ni banyak ni. Oh, Apollo, Apollo. Okey, stop dulu. Agi, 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 agi. Agi. Apollo. Okey. Bye-bye.